beritahu dengan saudara. Hari ini, walaupun orang cakap macam-macam, Sanusi cakap, Anwar tak pernah rasa susah, setidak-tidaknya hari ini nasib pekebun kecil terbina. Nasib peneroka Felda. Felda. Felda ni tuan-tuan, bergelap berpuluh tahun. Baru-baru ni saya ikut Datuk Seri Anwar pergi ke Felda, apa nama, Raja Alias. Dia umumkan Felda. Setiap Felda ni, kan orang nak sakit buah pinggang, nak keluar hemodialisis susah kan. Setiap Felda dapat satu pusat hemodialisis, cuci buah pinggang. Kemudian Felda bergelap ni tuan-tuan, dia luluskan 2,886 tak silap saya, tiang lampu terang benderang Felda. Setiap tahun dapat 550 juta ringgit untuk buat benda ni. Dan dia buat macam-macam. Dia buat jalan baru dekat Jempol, dipanggil Lebuh Raya Madani. Dia luluskan satu, insyaAllah lepas ni akan ada Felda, Felda Madani tuan-tuan. Macam-macam dia bantu. Maknanya tuan-tuan, walaupun seseorang itu bukan datang daripada keluarga susah, dia juga boleh berjiwa rakyat. Ini lebih baik daripada orang tu datang daripada keluarga susah tapi tak merasai, tidak menjiwai kesusahan rakyat yang lain. Melantak pun sampai bil ribu ringgit. Apa kejadah ni? Saya heran juga macam mana boleh kaya macam ni. Okey, mana jaga dia? Ha, sekarang Saifuddin Nasution dah dedahkan. Rupa-rupanya yang pergi mencuri REE ni, Nadir Bumi ni, orang ni dia yang bawa masuk. Kerja dengan MBI ataupun Menteri Besar Incorporated. Nama dia Mr. Su. Tuan-tuan, saya nak beritahu saudara, macam mana boleh terbongkar cerita ni? Ditakdirkan Allah Ta'ala tuan-tuan, dia kerja mencuri Nadir Bumi ni dah lebih setahun dah berlaku. Dah lebih setahun berlaku. Cuma baru ni kantoi. Sebab apa kantoi? Sebab salah satu daripada lori yang bawa Nadir Bumi, yang curi Nadir Bumi ni, accident. Tuan-tuan, bila accident ni tuan-tuan, baru kita tahu satu lori tu nilai dia 3.5 juta ringgit. Nadir Bumi yang dia bawa. Tuan-tuan, Nadir Bumi ni saudara, rare earth ni, yang belum diproses ni, 1 kilogram tuan-tuan, 7,000 ringgit. 1 kilogram. Dalam lori yang pertama tu, saudara, lori pertama tu 185 kamping. Kan? Selepas tu, yang kena tangkap 300 lebih. 367. Saya nak beritahu tuan-tuan, 185 kampit ni, satu kampit ada lebih kurang 15.7 kilogram. Satu lori 3.5 juta. Kalau satu hari dia orang curi 10 lori cukup tuan-tuan, dia ada 35 juta. 35 juta satu hari. Kali 365 hari tuan-tuan, berapa bilion? 12.77 bilion ringgit. Tuan-tuan, negeri Kedah ni bukan besar mana tuan-tuan. Dengan modal tuan-tuan 12,777 juta hasil Nadir Bumi ni tuan-tuan, boleh selesai tak masalah terusan apa semua yang Datuk Seri Anwar baru selesaikan? Dah lama patut boleh selesai. Bukan setakat masalah air. Betul tak betul tuan-tuan? Assalamualaikum. Senyap je ni, dengar ke ataupun dengar Saya nak beritahu tuan-tuan, lebih daripada mampu, tapi masalah PAS ni, penyakit dia, dia tak tahu urus mengikut urutan keutamaan. Dalam ceramah ni, dia cerita tentang bab fiqh al-aulawiyah, fiqh keutamaan. Tapi dia tak tahu beza. Contoh negeri Kelantan. Kelantan ni 33 tahun dia perintah, masalah air tak selesai. Betul tak betul? Zaman BN dulu, Kedah pun kita pernah perintah. Tapi tak dengar lagi zaman Tok Dek ni, masalah air Kedah ni teruk. Kan? Sekarang ni baru teruk. Sebab menyakit tuan-tuan.
Kedua, apa masalah di Kelantan? Itu sebab saya ceramah, saya akan beritahu. Kita jangan Kelantankan negeri Selangor. Negeri Selangor ni saya nak beritahu saudara. Dia menyumbang kepada pertumbuhan ekonomi ni, KDIK negara ni, dia sumbang 25.5%. 1/4 pendapatan negara ni datang dari negeri Selangor. Hari ini MB Selangor tuan-tuan, walaupun dia bagi banyak bantuan kepada rakyat, dia boleh simpan 3.7 bilion simpanan dia. Punya banyak. Tapi saya nak beritahu, negeri Kedah lagi kaya punya. Sebab ada REE. Tapi malangnya tuan-tuan, kita letak orang yang bukan ahlinya menjadi kerajaan. Apa jadi? Saya ambil contoh tuan-tuan eh. Bila nak bayar gaji kaki tangan awam di Kelantan ni, dia kena pinjam daripada kerajaan pusat. Bila dapat pinjaman kerajaan pusat, patut duit ini saudara, dia gunakan untuk bayar gaji kaki tangan awam saja. Betul tak? Tapi tuan-tuan, bila dapat duit daripada pusat ni, keutamaan dia tukar Mercedes-Benz dulu. Cuba tuan-tuan bayang, hari ini Ni Amar punya kempen, tahu Ni Amar ni Timbalan Menteri Besar PAS Kelantan. Dia kata, bagi kami lagi satu penggal, InsyaAllah kami akan kayakan rakyat negeri Kelantan. Macam mana cara dia? Orang tanya. Sekarang ni di Kedah mereka dah korek ri. Selepas ini kita korek ri. Ingat semua tempat ada ri. Kita akan korek ri di negeri Kelantan. Tuan-tuan, kalau ada ri di negeri Kelantan, time rakyat punya masalah air pun tak settle, dia boleh bagi RM50,000. Baru-baru ni hari raya, dia bagi RM10,000 kepada setiap board of director syarikat air Kelantan. Hari ni kita tanya, kalau PAS perintah balik, macam mana nak selesaikan masalah air di Kelantan? Tak susah, dia kata. Kita akan buat jenama semula syarikat air Kelantan. Tuan-tuan tahu tak apa maksud jenama semula ni? Tukar nama je tuan-tuan. Tuan-tuan kalau tukar nama, tapi body consort yang sama jadi kerajaan, boleh selesai tak masalah air? Tak boleh tuan-tuan. So, saudara, kalau Kelantan ada REE, lepas ni dia tak pakai Mercedes dah. Duk pakai Rolls Royce. Pergi kerja pakai Rolls Royce, tuan-tuan. Itu sebab saya nak beritahu dengan saudara. Di mana saja PAS ada, masalah air ada. Di mana saja PAS ada, masalah tanah digondolkan untuk balak ada. Betul tak betul? Sebelum Sanusi benarkan puak-puak yang mencuri REE ni, dia luluskan apa dulu? Dia luluskan balak dulu, tuan-tuan. Betul tak? Kalau balak tu tak dipotong, boleh tak dia orang buat pencarian REE? Tak boleh. Saudara, saya nak beritahu dengan tuan-tuan. Yang kena tangkap ni, bila satu lori terbalik, okay, accident. Nilai dalam lori itu pun 3.5 juta. Tuan-tuan tahu tak berapa dia sama? Dia tak tunggu, dia tak bagi alam sekitar ataupun kerajaan pusat saman. Dia tak bagi. Dia kata kalau bagi kerajaan pusat saman, RM500,000 tu akan pergi ke kerajaan pusat. Maka dia kata menteri besar incorporated ni disaman oleh kerajaan negeri. Kerajaan negeri yang saman. Berapa nilai saman? RM500,000. Orang kalau tangkap rasuah, terima rasuah 1 juta. Dia punya gandaan 3 kali ganda. Betul tak betul? Ini tuan-tuan, 1/7 daripada nilai yang kantoi 3.5 juta. RM500,000 je tuan-tuan. Sedangkan 1 tahun yang dah dibawa keluar ni tuan-tuan, nilai dia kalau betul lah 1 tahun. 1 tahun anggaran dia 12,777 juta. Memang betul orang Kedah boleh jadi kaya raya tuan-tuan. Memang 12.77 bilion, 12,777 juta ringgit. Kalau satu hari dia curi 10 lori tuan-tuan, selama 365 hari. Saudara, itu sebabnya penting. Kita tengok bila dia dapat negeri Kedah, balak dah disapu, dia sapu pula ri. Kita tengok pula negeri Terengganu. Terengganu pun lebih kurang sama. Masalah Terengganu, balak tak apa-apa ada lagi. Dulu ada balak. Apa yang dia buat? Dia keluarkan pasir.
dia keluarkan apa ni, apa ni, iron ore. Eh, apa lagi dia keluarkan tuan-tuan? Dah semua hutan dah tak boleh nak digondolkan. Dah dibuatnya kuari dan sebagainya. Last kali saudara, tanah di bandar. Bila Haji Hadi ambil alih kerajaan negeri pada tahun 1999, ada satu tanah di tengah-tengah bandar Terengganu ni cukup cantik, strategik. Eh? Tanah ni tuan-tuan, nilai dia 29.3 juta ringgit. Haji Hadi luluskan, jual dekat siapa? Jual dekat Koperasi Insaf PAS punya, tuan-tuan, dengan harga RM550,000. Lepas tu orang Terengganu ni, dia sekejap sini, sekejap sana. Lepas tu dia bagi kepada kerajaan BN. BN ambil alih. BN rasa, eh, tanah ni tak boleh ni. Kan? Kita kena ambil balik. Maka BN pun beli balik daripada Koperasi Insaf PAS ni. Berapa harga kita bayar tuan-tuan? 6.7 juta ini. Dia beli 5.5, dia nak jual dengan kita. Dia nak jual dengan kerajaan ni 6.7 juta ini. Atas angin PAS Koperasi Insaf ni dapat sesedara 6 juta lebih.